to the Battle of New Orleans at the end of the early British wars. The young land started growing, the young blood started flowing, but I ain't marching anymore. For I've killed my share of engines in a thousand different fights. I was there at the little big horn. I heard many men lying, I saw many more dying, but I ain't marching anymore. It's always the old to lead us to the wars, always the young to fall. Now look at all we want with a saber and a gun. Tell me, is it worth it all? Now the labor leaders screaming when they close a missile plant. United Fruit screams at the Cuban shore. Call it peace or call it treason, call it love or call it reason, but I anymore. I ain't marching anymore. Jadi Hamid, Kong dan empat orang kawan dia orang dengan bas universiti dan seorang driver tour the country during the election time daripada PJ ke KL pergi ke Penang. In Datuk Keramat, 13,000 orang rakyat turun untuk dengar mahasiswa berpidato dan bagi ceramah. Ni masa kempen pilihan raya. They are not politicians. They are students 20-21 tahun berkempen membawa manifesto mereka berraya. Melaka 12,000. Johor Bahru 5,500. And they went to Batik Pahat singgah kampung Hamid sekejap. Taluk Anson 10,000. Boleh bayangkan 10,000 orang turun untuk dengar students bercakap ya. So in the end they went to 13 locations, 13 places, all funded sendiri. Ya. Yeah? And kita tahu results the election lah. For the first time dalam sejarah Melaya, kerajaan perikatan kalah teruk. Parti pembangkang menang besar. This is the first political tsunami di negara ini. Ya, di mana kerajaan perikatan gagal mendapat 2/3 kerusi parlimen. Dan sebahagiannya ialah peranan mahasiswa sendiri. Dari 13 tempat yang mereka pergi, kerusi parlimen di 13 tempat yang di mana mereka bagi ceramah, 9 jatuh ke tangan kandidat yang endorse their manifesto. That was their strategy. Setiap tempat yang pergi, dia beritahu rakyat. This is the points. These are the 7 points. Isu yang wajib. And you should vote for the candidate yang endorse this manifesto. And 9 out of 13 went to the candidate. Pembangkang lah. Yang endorse their manifesto. So, mahasiswa mainkan peranan yang besar dalam keputusan pilihan raya. Dalam tsunami politik pertama di negara ini. Dan buat pertama kali, mahasiswa berjaya mendapat hak dia. Right to take part in politics. So apa jadi? Kita tahu 13 Mei jadi Tunku Abdul Rahman turun digantikan oleh Mamat ni. Ya, yang memerintah pemakiran. No more democracy. Parlimen dibubarkan sehingga parlimen dibuka semula tahun 71. And guess what? They buat sesuatu about it. Tak boleh biarkan student buat macam ni. So they enacted a new legislation. Satu akta baru untuk mengawal mahasiswa. Akta Universiti dan College Universiti 1971 yang bertahan sehingga hari ini. Dan kita boleh lihat kesan dia, efek dia, melahirkan mahasiswa yang macam ini. Jadi kalau nak tahu cerita lebih lanjut, lebih detail tentang sejarah yang hebat ini, make sure kamu students datang to my lecture, Student Power, coming to a campus near you. Walaupun dah kena ban 2 kali. Thank you. Oh ya, ya, kejap. Nak tahu apa jadi dengan Hamid dengan Kong? Hamid dengan Kong akhirnya graduate tahun 1969. Dan Kong, ini bagi yang argument yang cakap mahasiswa tak boleh libatkan diri dalam politik sebab diorang akan abaikan pelajaran dan diorang akan gagal nanti ya. Kong Kim Hung pada tahun 69 masa Majlis Convocation dianugerahkan sebagai mahasiswa terbaik, the best all-round student in UM in 1969. Dan dia diberi anugerah beasiswa oleh Universiti Malaya. Ini aktivis ya, student paling radikal dalam kampus diberi, satu diberi anugerah best student, second diberi beasiswa oleh UM untuk belajar political science di US, fully sponsored by the university. And masa dekat sana, dia teruskan aktivisme dia dengan joining the most radical student group dekat sana, the SDS. And then Hamid, 2-3 years after he graduated, he became
the Secretary General of the Parti Socialis Rakyat Melaya. And these are student activists, student radicals, dan mahasiswa. You should look up to these guys. Thank you.